ada orang bagi tahu. Okey, itu. Cara-cara mendengar muzik ni bukanlah daripada telinga saja. Kaki pun. Kau dah bersinga daripada tangan, dua kepala, dia joget, dia goyang. Telinga tu dapat maklumat eh macam hei, lagu ni untuk lah. Joget. Joget, okay, ya lama. Joget lah, joget. Penat. Joget, joget. Boget. Okay, joget.